Persediaan pembukaan sempadan Malaysia turut menyaksikan pasukan gerakan PGA telah diatur gerak untuk membuat pemantauan rapi di kawasan berhampiran pintu masuk negara. Jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani, tumpuan diberikan kepada kawasan utara Semenanjung, pantai timur Semenanjung serta di Sabah dan Sarawak. Program bakal dilancarkan di Kota Baru Kelantan dan Kedah oleh PGA sebagai kesiapsiagaan menangani apa juga perkara yang timbul susulan pembukaan sempadan. Jadi pihak PDRM seperti mana juga agensi-agensi yang lain, kita juga telah membuat persediaan khususnya di kawasan sempadan kita, iaitu di utara, di selatan, di utara Semenanjung bersama dengan negara jiran, begitu juga dengan di Sabah Sarawak, di mana kita punya elemen-elemen pasukan gerakan am kita telah pun menggerakkan untuk membuat pemantauan yang ditingkatkan. Beliau ditemui selepas Majlis Pelancaran Buku Jenayah Cyber di Malaysia bertempat di Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia dan Pameran Keselamatan Kebangsaan 2022.